Ini sebiji Toyota Vios. Hari ni kita nak servis exhauster. Exhauster sebab dia ada bunyi ketak-ketak sikit. So ni dalam proses untuk kita servis. Okay. Assalamualaikum. Hari ni kita dekat LAN Automotive Engineering World. Kita ada sebiji Toyota Vios NCP 93. NCP 93. Exhauster dia dah pecah. Lepas tu ada bunyi. Tu. Okey. Sekarang kita check dia punya exhauster dengan bus pun dah rosak. Kita dah tahu dekat mana bunyi. Kita nak servis exhauster dia. Jom kita tengok macam mana dia buat untuk selesaikan masalah bunyi ni. Kita dah tahu dekat mana tadi kan? Okey, jom kita tengok dia orang buka. Datang sini semua boleh buat Kita nak buka dia punya adjustable. Toyota Vios NCP 93 service adjustable. Okay, yang Toyota ni, yang exhauster tadi kita dah buka. Sekarang kita nak pergi servis. Okay, nampak ni exhauster dia, adjustable dia. Nak servis. Dia ada free ya. Sekarang ni exhauster kita dah siap servis. Kita nak pasang ya. Nampak. Okey. Kita buat servis dah. Kita nak pasang. Breng stand lah. Breng stand servis exhauster. Tadi dia datang bunyi bising bahagian belakang. Sekarang dah siap, kita dah servis. Tinggal pasang ya. Okey, kita dah servis tadi tengok. Dah padat dah. Dah tak ada bunyi dah, nampak. Cantik. Alhamdulillah, sekejap lagi kita nak test dah. Yang mana exhauster ada bunyi, bawa kereta bunyi bising, nak check, nak buat bus, nak custom bus, boleh datang kat LAN Automotive Engineering World lah. Memang terbukti kita dah buat dah. Sekejap lagi kita test. Alhamdulillah, kita dah test. Masalah bunyi bahagian belakang pun dah tak ada dah. Dah diam dah. Sekarang kita nak bagi dekat owner dia. Dah siap. Tadi dia datang sini, bahagian belakang dia, exhauster dia bunyi. Kan. Dah cantik. Owner pun dah ada. Kita bagi dekat owner dulu. Boh, okey, beres. Siap dah.